Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Tuan Kuasa, pengurusan pasukan telah pun bermesyuarat dan kita telah mengambil keputusan untuk memberi komitmen yang penuh lah untuk membawa balik pasukan yang Kedah kepada Super League pada musim yang akan datang. Dan antara keputusan yang telah kita buat adalah kami meneruskan dengan coach yang sedia ada, iaitu Encik Mario Todd, dan juga kebanyakan daripada pemain-pemain hijau kuning masih bersedia untuk meneruskan kerjaya mereka dalam pasukan kita. Alhamdulillah lah, mereka masih lagi percaya bahawa Kedah mempunyai potensi untuk balik semula ke dalam Super League. Di antara players yang telah kita dapat komitmen untuk bermain dalam pasukan kita adalah Badrul Bakhtiar, Muhammad Khairil Mahidin, Muhaimin, Khairul Helmi Johari, Ammar Rohidan, Muhammad Sabri Abu, Muhammad Fazlata Taib, Muhammad Faizal Abu Bakar, Muhammad Fikri, Muhammad Isa dan Abdul Hadi Abdul Hamid. Dan juga antara proper player daripada pasukan pilihan presiden yang akan dibawa ke skuad utama antaranya Muhammad Syamin Alif, Wan Muhammad Syukri, ataupun Bunan Rizwan Ramli. Lain-lain, kita masih dalam rundingan untuk mencari player-player untuk membantu di berbagai sudut lah, dari segi pertahanan, midfield dan juga forward. Ini dalam pengurusan sedang mencarilah players-players yang dapat membantu kita, dan juga dua players daripada luar negara yang telah kita ambil telah pun kita tamatkanlah kontrak, dan kita berharap musim hadapan kita akan dapat dua foreign players yang barulah untuk membantu negeri Kedah. Itulah sedikit yang kita telah bermesyuarat tadi. Tuan-tuan ada apa-apa soalan? Datuk, berkenaan dengan Akmal Rizal, sebelum ni dalam Facebook, dalam nama sosial, kata dia akan kembali ke Kedah. Akmal Rizal, saya pun dengar lah juga, baca dalam Facebook juga. Jadi kita pun bincang tadi, jadi kita sedang apa menjalankan perhubungan dengan dia lah. Kemungkinan besar dia akan buat keputusan lah sama ada dia nak main dengan Kedah ataupun kekal di Perak. Tapi dalam masih dan ringan, jadi kita pun tak mau nak cakap lagi lah sehingga dapat firm commitment daripada dia lah. Dan juga ini baru kita punya komiti pengurusan pemain, jadi kita kena bawa executive committee untuk confirmkan semua pemain yang akan kita ambil, sebab ni takluk pada kesudian mereka nak main, dan juga kadang-kadang harga yang mereka minta pun mungkin luar dari kemampuan kita. Kita pun ada budget yang kita kena work kan. So yang tu perlu kita dapat pengesahan dulu lah. Berkenaan kata, dengan kata apa, tahun depan Kedah akan gunakan jersey lain. Corak jersey ataupun sponsor luar. Penaja. Oh, dia penaja lah. Itu itu bergantung pada penaja lah. Kita pun masih dalam perundingan lah penaja ni pun. Yang nak penaja Kedah ni mungkin ada lah. Kita ada perubahan sikit lah. Mungkin yang tu kita akan kemukakan bila kita present the team nanti, kita kemukakan lah. Ada fashion show nanti lah. Fashion show untuk team, insyaAllah. Mungkin boleh bagi, boleh apa aku buat apa pihak beberapa syarikat yang akan tajar Kedah untuk masa depan. Ada lah 2-3 syarikat yang nak tajar tapi masih dalam perundingan lagi lah. Masa tim turun sikit ni, payah sikit orang nak main tajar pun kan. Yang tiap menang pun susah dapat tajar lagi, bawah lagi susah. Macam pertukar tu, macam mana Datuk pertukar untuk dalam depan? Mungkin dah tetap ke berapa? Kita masih kekal dengan pertukar yang sedia ada, lebih kurang okay. 5 juta kan 5 kita punya bajet tu. 5 juta. Kita work on 5 juta bajet kita. Okey, dah. Datuk Paduka, mungkin boleh
sikit berkenaan dengan mungkin diperbincangkan mungkin sebelum ni merujuk pada kenyataan YB dalam RTM lah, berkenaan dengan Nelson. Bagaimana, adakah diperbincangkan kenaan kehadiran dia mungkin atau macam mana lah? Kita ni masih terbuka lah tentang Nelson ke foreign player mana pun yang nak main trial tu, kita kita akan jemput mereka kalau mereka berminat untuk trial ni kita. So kita pun tak buat keputusan lagi lah kan, sebab Nelson pun saya ingat Dato' Hamdan pun kata dia ada buat perhubungan kita, dia berminat nak main Kedah, tapi kita tak buat keputusan apa lagi lah. Okey ya. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.